Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Hijrah 30 April bersama saya Adi Akmal Syahrum dan berikut tajuk utama malam ini. Lebih 37 darjah Celsius, sekolah tutup. Juga 11 batu nisan dicuri, suspek diburu. Seorang wanita ditemui maut selepas dapur di rumah kedai di Jalan Rahmat 3, Taman Overseas Union di Ibu Negara terbakar. Mangsa yang berusia 47 tahun ditemukan di dalam bilik berhampiran ruang berkenaan. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuala Lumpur berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian itu pada jam 8.43 pagi tadi. Susulan itu, sembilan anggota bersama satu jentera daripada Balai Bomba dan Penyelamat Sri Petaling dikejarkan ke lokasi kejadian Sebaik tiba bomba dimaklumkan, kebakaran membabitkan ruang dapur dalam rumah kedai sudah dipadamkan oleh orang awam. Kebakaran itu menyebabkan dapur berkeluasan 10 kaki persegi itu musnah sepenuhnya dan seorang wanita tempatan ditemui meninggal dunia. Operasi selesai pada 8.53 pagi dan punca kejadian masih disiasat. Seorang suri rumah didakwa di Mahkamah Sesyen Johor Bahru atas tuduhan mengabaikan anak asuhannya sehingga cedera bulan lalu. Tertuduh Nur Huzaimah Herman, 31 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Dato' Ahmad Kamal Arifin Ismail. Berdasarkan kertas pertuduhan, wanita itu didakwa mengabaikan seorang kanak-kanak perempuan berusia 3 tahun di bawah peliharaannya sehingga mendatangkan kecederaan fizikal. Perbuatan itu didakwa dilakukan di Rumah Projek Perumahan Rakyat PPR Pelangi Indah Jalan Ayu 16, Taman Pelangi Indah di sini kira-kira jam 11.30 pagi 21 Mac lalu. Bagi perbuatan itu tertuduh didakwa mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001 yang memperuntukkan hukuman denda sehingga RM50,000 atau penjara maksimum 20 tahun atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Timbalan pendakwa raya Nurul Syafiqah Syarid tidak menawarkan sebarang ikat jamin memandangkan kesalahan di bawah seksyen berkenaan tidak boleh dijamin. Bagaimanapun, beliau mencadangkan satu jumlah jaminan yang tinggi iaitu RM15,000 sekiranya mahkamah ingin membenarkan ikat jamin terhadap tertuduh. Peguam Ars Sanggaran yang mewakili tertuduh kemudian memohon mahkamah membenarkan jaminan dengan alasan wanita itu mempunyai empat anak yang masih bersekolah. Suami tertuduh juga hanya bekerja sebagai buruh dengan pendapatan hanya RM2,000 sebulan. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM5,000 dengan seorang penjamin serta syarat tambahan tertuduh perlu melapor diri di Balai Polis Pelangi Indah sebulan sekali. Kes ditetapkan untuk sebutan semula pada 3 Julai depan sementara menunggu laporan bedah siasat dan kimia. Di Kelantan, seorang bayi perempuan berusia 17 bulan melecur selepas tersiram kuah kacang panas yang baru siap dimasak ibunya. Kejadian berlaku di kampung Bukit Gading, Tanah Merah. Nur Almel Belinda Irmi dilapor melecur 10% pada bahagian perut, peha, kaki dan sebahagian muka. Kejadian berlaku kira-kira jam 8.30 malam Jumaat lalu. Ibunya Nur Amni Syazwani Azman, 26 tahun berkata, dia sedang menyiapkan kuah kacang yang baru siap dimasak untuk dibekalkan kepada seorang ahli keluarga. Kuah kacang yang masih panas itu dimasukkan ke dalam bekas dan diletakkan di atas meja. Mangsa kemudian datang menghampirinya secara tiba-tiba dan terus mencapai bekas berisi kuah kacang yang masih panas itu dan kemudiannya tersiram ke seluruh tubuhnya. Dalam keadaan panik, Nur Amni mendukung bayi yang meraung ke bilik mandi untuk membersihkan kotoran itu sebelum bergegas ke hospital. Nur Amni berkata dalam perjalanan ke hospital Tanah Merah, sekitar tubuh anak bongsu daripada dua beradik itu sudah kemerah-merahan dan ada yang menggelembung dan bayinya tidak henti-henti menangis kesakitan. Mangsa dirawat di zon kecemasan beberapa jam sebelum dipindahkan ke wad biasa. Sekolah dibenar untuk ditutup sekiranya cuaca panas berada pada tahap amaran 2 dengan suhu tertinggi melebihi 37 darjah Celsius selama 3 hari berturut-turut. Garis panduan itu dikeluarkan Kementerian Pendidikan KPM semalam melalui surat siaran pekeliling ditandatangani Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Dr. Norisah Suhaili susulan situasi semasa cuaca panas di beberapa lokasi seluruh negara ketika ini. Selain sekolah surat siaran berkuat kuasa serta-merta itu terpakai untuk semua institusi pendidikan di bawah KPM jika kawasan mereka diisytiharkan terkesan mengalami gelombang haba oleh Jabatan Meteorologi Malaysia. Semua aktiviti luar perlu dihentikan jika status suhu harian bagi cuaca panas berada pada tahap amaran pertama dengan suhu tertinggi melebihi 35 hingga 37 darjah Celsius untuk tiga hari berturut-turut. Antara contoh aktiviti luar tidak sesuai dilaksanakan seperti merentas desa, perkemahan, kawat sukan dan permainan di luar bangunan serta pertanian. Menurut Pekeliling itu penutupan institusi pendidikan akibat status suhu harian bagi cuaca panas hendaklah dimaklumkan pentadbir kepada pendaftar serta-merta secara lisan dan bertulis menggunakan apa medium yang sesuai. Surat pemakluman itu hendaklah dilampirkan bersama dokumen sokongan yang menjelaskan tentang proses penilaian risiko dijalankan sebelum keputusan menutup institusi pendidikan dibuat pentadbir. Pentadbir juga hendaklah memaklumkan kepada ibu bapa atau penjaga berkaitan penutupan atau pembukaan institusi pendidikan atas sebab status suhu harian dengan segera secara bertulis atau apa-apa medium komunikasi yang sesuai. Selain itu, KPM berkata ibu bapa juga dibenarkan membawa anak ke hospital atau balik ke rumah jika didapati tidak sihat ketika di sekolah. Pentadbir juga perlu memastikan bilik mempunyai pengudaraan yang baik termasuk sentiasa memantau tahap kesihatan murid bagi mengelak sebarang risiko berkaitan strok haba berlaku serta penyakit lain. Isu kehilangan 11 batu nisan di tanah perkuburan Islam Mukim Tebrau Taman Istimewa Pandan Johor Bahru polis sedang menjalankan siasatan berhubung kes berkenaan yang dipercayai dicuri. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan Asisten Komisioner Raub Selamat berkata, siasatan itu dijalankan susulan laporan dibuat penjaga kubur kawasan itu pada 9.26 pagi hari ini. Lelaki berusia 62 tahun itu membuat laporan di Balai Polis Majidi. Kes disiasat mengikut Seksyen 297 Kanun Keseksaan kerana menceroboh Polis juga siasat kes ini mengikut Seksyen 379 kan kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum tujuh tahun atau denda atau kedua-duanya. Semalam media melaporkan kehilangan 11 batu nisan di pusara yang dipercayai berlaku sejak seminggu sebelum sambutan Aidilfitri. Penggali kubur di kawasan tanah perkuburan itu, Muhammad Izul Hafiq Ramlan, 29 tahun, percaya kecurian batu nisan itu dilakukan oleh individu tidak bertanggungjawab atau penagih dadah. Sementara itu, Jabatan Agama Islam Negeri Johor Jainj dalam satu kenyataan mengambil maklum isu terbabit yang menimbulkan spekulasi dan kerisauan dalam kalangan waris dan masyarakat. Katanya tindakan telah diambil bersama polis bagi melaksanakan siasatan dan meminta orang ramai untuk bertenang dan tidak membuat sebarang spekulasi. Justeru Jainj juga mencadangkan langkah yang wajar yang perlu ditambah baik dan diselenggara oleh pengurusan Tanah Perkuburan Islam Taman Istimewa Johor Baru bagi mencegah aktiviti kecurian ini dari terus berlaku. Anggota polis wanita patah tangan kiri selepas dilanggar pemandu lelaki yang sedang mengejar kereta dipandu ibu mentuanya di Jalan Dato' dekat cukai. Dalam kemalangan kira-kira 11.30 pagi itu anggota berpangkat sarjan yang juga penolong pegawai penyiasat di bahagian siasatan jenayah narkotik di Ibu Pejabat Polis Daerah Kemaman dalam perjalanan ke tempat kerja dengan menunggang motosikal Ketua Polis Daerah Kemaman Superintenden Hanyan Ramlan berkata sebelum kejadian suspek berusia 50 tahun dikatakan bertengkar dengan mentuanya berusia 69 tahun dan memukul kereta wanita itu dipercayai disebabkan oleh isu perebutan harta di sebuah rumah di Jalan Datuk Cukai. Ibu mentua suspek kemudiannya melarikan diri dengan memandu kereta Produa Viva dan dikejar suspek. Namun sebaik tiba di tempat kejadian, kereta Proton Saga dipandu lelaki itu dikatakan ber tertembung dengan motosikal ditunggang anggota berusia 36 tahun terbabit yang dalam perjalanan ke tempat kerja akibat kemalangan anggota terbabit patah tangan kiri dan dikejarkan ke hospital kemaman untuk menerima rawatan lanjut Hanyan berkata sesulan kemalangan itu, suspek melarikan diri dan usaha mengesannya sedang giat dijalankan. Siasatan dijalankan di bawah Seksyen 42 Akta Pengangkutan Jalan kerana memandu secara melulu dan berbahaya dan Seksyen 427 dan 506 Kanun Kesiksaan. Orang ramai yang menyaksikan kejadian diminta membantu polis dengan menghubungi balai polis berhampiran. sewa teman beraya haram. Bertemu kembali, kerajaan bersetuju meneruskan pembinaan Masjid Changlun Kedah. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam kenyataannya berkata sebanyak 3.07 juta ringgit peruntukan tambahan diberikan menjadikan keseluruhan kos pembinaan berjumlah 5.77 juta ringgit Datuk Sri Anwar berkata ia merupakan usaha kerajaan perpaduan yang prihatin dan komited dalam memastikan pembangunan yang seimbang di antara semua negeri di negara ini. Projek itu akan dilaksanakan dengan kadar segera sekaligus bakal memberi manfaat kepada masyarakat setempat untuk mengimarahkan masjid. Katanya kerajaan perpaduan tidak pernah meminggirkan mana-mana negeri demi kepentingan rakyat. Malah ia merupakan komitmen kerajaan perpaduan dalam menggalas tanggungjawab dengan meletakkan hak rakyat sebagai tunggak utama. Tren sewa teman atau perbuatan anak muda yang belum berkahwin membayar teman berlainan jantina untuk berhari raya adalah haram. Tegas pendakwah Dr. Nur Muhammad Hadi Zahlan, meskipun perbuatan itu dilakukan secara sukarela atau bergurau senda, ia tetap tidak dibenarkan. Lebih-lebih lagi ia dilakukan bersama individu yang tiada kaitan kekeluargaan dan dikhawatiri boleh menjerumus si pelaku kepada kemaksiatan. Dalam hukum syarak, perbuatan itu adalah perbuatan yang menjerumus kepada kemaksiatan dan hukumnya haram. Ini berdasarkan di dalam surah Al-Isra ayat 32 firman Allah Subhanahu wa taala wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a Kata Allah jangan kamu menghampiri zina. Sesungguhnya perbuatan zina itu adalah perbuatan yang keji dan boleh menyebabkan perbuatan itu boleh menyerumuskan kepada ke arah kejahatan dan kerosakan. Justru itu katanya bijak menilai sama ada perbuatan itu membawa kebaikan dan keredaan Allah Subhanahu Taala atau sebaliknya merupakan tanggungjawab setiap muslim. Sudah pasti kaedah yang digunakan dalam menghukumi perbuatan itu perbuatan yang haram iaitu kaedah sadda Zara'at menutup pintu kemudaratan menutup pintu kemaksiatan supaya tidak mendapat dosa dan tidak mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Beliau dalam pada itu menasihati orang ramai anak muda khususnya untuk memupuk dan mengekalkan prinsip dan rasa malu yang tinggi dalam diri masing-masing. Berdasarkan hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim di dalam sahihnya kata Nabi al-haya'u minal iman malu itu adalah daripada keimanan maka sudah pasti pemuda-pemuda yang mengikut trend ini boleh tinggal tinggalkan walaupun dalam dalam kadar bergurau kerana dia boleh membuka ruang maksiat yang mana dia boleh membuka ruang juga kepada perbuatan zina. Beliau turut mengingatkan anak muda untuk terus berusaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar tidak terus tenggelam dalam perkara-perkara membawa kepada kelalaian dan kemaksiatan lebih-lebih lagi pada zaman teknologi dan sosial media yang dilihat semakin mencabar. Jualan penghawa dingin dan kipas laris. Itu perkongsian peniaga yang ditemui kru Berita Al-Hijrah yang menjual peralatan elektrik di sekitar Ibu Negara. Kedua-dua barangan itu jelas mereka mendapat permintaan tinggi dan menjadi barangan yang dicari-cari setelah hampir seminggu cuaca panas dan kering melanda. Wartawan Zaris Sufia Zaharudin ada laporannya. Penolong pengurus Darsen, Sijid Adi Putra berkata, peningkatan terhadap kedua-dua penghawa dingin dan kipas di kedainya meningkat lebih 50% sejak awal April lalu. Jelas Sijid, kebanyakan pelanggan yang datang ke kedainya mengakui terpaksa membeli peralatan kipas atau penghawa dingin itu kerana tidak tahan dengan cuaca yang amat panas. Dalam sehari paling banyak kita hit dalam 20 biji Macam contoh hari ini dapat dalam 15 biji sudah ha, Itu paling banyak kita boleh hit lah untuk kipas Sebab banyak orang sekarang memang cari kipas Sekarang musim panas kan Dan bagian aircon pula sehari dalam 5 biji lah. 5 biji ke 8 biji Paling top pun 10 biji lah. Aircon dia lebih mahal kadang dia orang lebih cari pada kipas. Pak aircon bermula dari 900 ke atas. Kalau kipas bermula 58 ringgit untuk table fan. Kalau wall fan pun kita ada dalam 99 ringgit sahaja. Sementara itu, penolong penyelia cawangan Mr. DIY di Pudu, Nur Aina Afiqah turut mengakui perkara yang sama dan menyifatkan jualan kali ini meningkat berbanding bulan Januari dan Februari. Kebanyakan pelanggannya terutama ibu bapa dan kanak-kanak memilih untuk membeli kipas kecil berbanding kipas biasa kerana harganya yang jauh lebih murah dan lebih senang untuk digunakan. Okay, so jualan uh, kipas mesin DIY dia meningkat uh, 30% dari last month, which is um, bulan Ah, uh, Mar March, okay. Ah, uh, tu, parents mostly beli yang kipas kecil-kecil sebab it's easy for them to bawa lah. Ah, uh, instead of yang besar. Hmm, -mm, dalam sehari kipas tu boleh terjual dalam um, tens sepuluh dan ke atas lah. Ah, uh -huh. dulu kalau macam February, January dah orang tak start lagi panas. Bila dah uh, musim panas, orang kata El Nino punya fenomena. Uh, people uh, cari kipas. Ah, uh, banyak yang cari kipas kecil lah. Sementara itu, orang ramai yang ditemui juga melakukan pelbagai persiapan sebagai langkah berjaga-jaga untuk menghadapi cuaca panas tadi ini. Ah uh, kat rumah memang ada kipas tapi kita tambah lagi kipas kan. lepas tu saya selalu pesan dengan anak saya supaya selalu minum air masak, semua kan. Lepas tu saya tak saya tak hadkan saya hadkan anak saya main-main macam kat luar. Lah, kan saya tak tak bagi sangat. Uh, betul kalau aircon tu memang betul. Waktu malam memang kita sentiasalah kalau buka aircon untuk tapi bagi saya rasa kalau waktu siang tu kita boleh guna kipas lagi kalau malam memang terpaksa guna aircon untuk kita selesa. Untuk sekarang cuaca memang sangat panas bagi saya lah. Kipas ke? Kami tak beli aircon atau kipas tapi kita ambil langkah lain iaitu kita minum, kita banyak minum air kosong dan kita kurang ke aktiviti luar. Kita hanya duduk rumah dan kita luangkan masa bersama keluarga lah kalau kami ada masa cuti ke yang lapang ke. Jualan barangan elektrik khususnya penghawa dingin dan kipas meningkat ekoran keadaan cuaca di ibu negara yang agak kering dan panas. Rata-rata peniaga yang ditemui mendakwa jualan mereka kali ini mendapat sambutan dan memberangsangkan. Bukan itu sahaja, orang ramai juga memilih untuk membeli kipas berbanding penghawa dingin kerana harganya yang jauh lebih murah dan lebih menjimatkan. Bagaimanapun dalam peluang ini orang ramai dinasihatkan agar sentiasa berjaga-jaga, banyakkan minum air dan kurangkan aktiviti luar. Saya Zahid Sufia melaporkan untuk Berita Al-Hijrah. Bezakan pandangan pribadi dengan pendapat parti. Itu kata Presiden AMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi untuk dihadam oleh Pengarah Komunikasi Amanah Datuk Khalid Samad berhubung pertikaiannya mengenai pengampunan diraja terhadap bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Mereka berpendapat bahawa pendapat itu adalah pendapat pribadi dan bukan pendirian parti. Saya harap individu itu dapat membedakan pendapat pribadi beliau dengan pendirian parti keseluruhannya. Bagi saya, beliau harus belajar menghormati rakan-rakan parti lain di dalam komponen kerajaan perpaduan. Jangan masih mempunyai tanggapan bahawa seolah-olah beliau sebagai individu berada di dalam kepompong pemikiran pemangkang. Sementara itu, Parti Amanah Negara Amanah memohon maaf kepada AMNO berhubung kenyataan pengarah komunikasi parti itu Khalid Abdul Samad. Bagaimanapun, timbalan presidennya Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata itu adalah satu perkara biasa dalam politik apabila ada pihak terlanjur dalam mengeluarkan kenyataan. Sekiranya kenyataan itu menyinggung ataupun melukakan melukakan AMNO, maka kami minta maaf. Dan yang penting bagi saya adalah memperkukuhkan position kita dalam kerajaan dan rakyat, kami sibuk sekarang ini untuk menyelesaikan isu rakyat. Dan kita sedang berdepan dengan enam PRN negeri. Jadi kita boleh tizam untuk memperkukuhkan jentera kita, uh, ukhwah kita dan kekuatan parti kita bersama dalam perpaduan. Itu lebih penting bagi saya. Beliau berkata berkenaan pada majlis sambutan Aidilfitri Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi di kediaman rasminya di Putrajaya yang akan berakhir pada jam 11 malam nanti. Sebelum ini Khalid dilaporkan mengeluarkan kenyataan merayu kepada Yang di-Pertuan Agong As Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah supaya menolak permohonan pengampunan terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak yang kemudian meminta AMNO menghormati pendirian amanah berhubung isu berkenaan. Lelaki tembak mati lima sekeluarga. Kembali, hanya kerana menegur jiran supaya menghentikan latihan menembak kerana mengganggu bayinya tidur, lima sekeluarga termasuk seorang kanak-kanak ditembak mati di Cleveland, Texas, Amerika Syarikat. Suspek yang merupakan rakyat Mexico kini diburu polis. Suspek Francisco Oropeza, 38 tahun, dilihat pergi ke rumah mangsa dengan senapang sebelum menembak mangsa dengan jarak dekat. Lelaki itu dikatakan berang selepas ditegur mangsa yang terganggu dengan bunyi latihan tembakan di halapan rumah suspek. Mangsa yang maut ditembak dikenal pasti sebagai Sonia Argentina Guzman, 25 tahun, Diana Velasquez Alvarado, 21 tahun, Yulisa Molina Rivera, 31 tahun, Jose Jonathan Casares, 18 tahun dan Daniel Enric Lasso Guzman, 8 tahun. Kesemua mereka berketurunan Honduras sejurus menerima laporan polis menggerakkan pasukan SWAT ke lokasi kejadian namun suspek didapati telah melarikan diri siasatan di rumah suspek menemui sekurang-kurangnya tiga pucuk senjata api. Okay, our, our number one priority uh, is like it's always been since the uh, early uh, morning hours of this morning late late last night has been to uh, uh, locate this suspect and uh, put him behind bars where he belongs. Um, here's a list of the agencies in which we're here uh, with us on this uh, manhunt the FBI, U.S. Marshal's Office, DPS, TDC, Montgomery County Sheriff's Office, Montgomery County Constable's Office, Precinct 4, ATF, and the Harris County Sheriff's Office. Uh, updates from here on out will be provided by the FBI. Dalam pada itu, penduduk tempatan yang ditemui menyifatkan insiden tembakan bukan perkara asing di kejiranan itu. Well, we just heard a shooting, but I mean to us it's normal. There's always shooting here, like every day or weekend, especially holidays. But I've seen that they always call the cops. They never do anything. Yes, yeah, but I didn't know what was happening. We just went to sleep, and this morning is when I saw everything filled with cars and cops and all of this. Serangan terbaru ini adalah insiden tembakan rambang yang ke-170 di Amerika Syarikat tahun ini. Konflik di Sudan bakal berlarutan menjadi perang saudara terburuk dunia jika ia tidak dihentikan segera. Itu amaran keras bekas Perdana Menteri Sudan, Abdullah Hamdok. Hamdok yang kini berada di Nairobi menegaskan perang saudara yang dibimbangi tercetus akan menjadi lebih besar daripada perang di Syria, Yaman dan Libya. Ia sekaligus menjadi mimpi ngeri kepada dunia. Dalam peritu pentempuran antara tentera kerajaan dan paramiliteri RSF berterusan walaupun masih berbaki gencatan senjata tiga hari. Konflik yang masuk minggu ketiga itu telah meragut lebih 528 nyawa dan mencederakan 4,600 yang lain. Pertempuran setakat ini telah menjejaskan 12 daripada 18 negeri di seluruh Sudan. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu memberi amaran konflik berlanjutan ini bakal mengakibatkan jutaan rakyat Sudan terjerumus ke dalam krisis kebuluran. Empat dilaporkan hilang selepas sebuah kapal persiaran karam di perairan Tubata di wilayah Palawan, Filipina pada ahad. Laksamana pertama Armando Balilo berkata kapal MY Dream Keeper itu karam kira-kira jam tujuh pagi waktu tempatan. Memetik agensi berita Xinhua, beliau berkata kapal itu berlayar meninggalkan Cebu pada petang Kamis dan tiba di Tubata Reef Natural Park pada malam Sabtu. Kapal berkenaan membawa 32 orang termasuk 15 anak kapal, 12 penumpang dan 5 juru selam. Setakat ini seramai 28 orang berjaya diselamatkan manakala 4 lagi masih hilang. Remaja lelaki Bangladesh yang dihantar pulang pada Februari lalu selepas ditemui dalam sebuah kontena di Pelabuhan Kelang Selangor dilaporkan meninggal dunia. Ratul Islam Fahim, lemas semasa mandi seorang diri di kolam berhampiran rumahnya di Monohargonj, daerah Cumila semalam. Bapanya Farouk Mia memberitahu polis bahawa Ratul yang mempunyai masalah mental itu tidak tahu berenang. Farouk berkata Ratul mandi seorang diri kerana semua orang keluar ke sawah untuk menuai padi. Anak sulung daripada tiga beradik itu dikebumikan tanpa melalui proses bedah siasat selepas keluarganya mendapat kebenaran pihak berkuasa tempatan. Pihak berkuasa berjanji untuk menjalankan siasatan menyeluruh ke atas insiden tersebut. Kisah remaja berusia 16 tahun ini menarik perhatian media antarabangsa terutama Malaysia selepas dia ditemui dalam kontena yang diturunkan dari sebuah kapal di Westport di Pelabuhan Kelang pada 17 Januari lalu. Sekian untuk malam ini. Banyak lagi kandungan berita Al-Hijrah menerusi platform media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Dan jangan lupa alhijrahnews.com untuk laporan berita dalam dan Wadegarap serta Artikel Eksklusif saya Adi Akmal Shahrum Satukan Umah dengan Ilmu bagi Memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum dan Selamat Malam.